kata jangan ngeran. Aku sudah kata jangan rapat. Sudah teguh memang tak boleh dapat. Silap-silap nanti kau kena lipat. Bapa dia seorang silat, tentu bukan guru, ajaran sesat. Buka langkah bunga serupa jepat. Memang dialah yang paling hebat. Anak murid badan tegap, mandi minyak panas biar menjarap. Guru jampi tak boleh cakap. Ya jedo, jiro, jedo, jiro, jedo, jiro, jedo, jiro, jedo, jiro, sambil menyarap. Gayung silat cekak rambut tak pakai cekak. Silat pengantin banyak pukul angin. Silat limau main cekau-cekau ah. Cekau, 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 cekau. Kekau, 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 kekau. Gunakanlah dengan betul. Kalau tak ikut tu guru cakap, nanti kau tumbuh. Biso, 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 biso. Bila ilmu sudah, sudah lengkap, gunakanlah dia dengan betul. Kalau tak ikut tu guru cakap, nanti kau tumbuh. Tumbuh biso. Jangan rapat.